Amali Dismasir, ahli ahli tarikh bangsa Arab menyebutkan bahawasanya orang Arab Amali itu sudah pernah menaklukkan negeri dan berkuasa di situ. Sehingga ada yang sampai jadi Fir'aun. Hal yang disebutkan ahli tarikh bangsa Arab itu yang cuma pendek sahaja. Tidak diterangkan di masa apa dan bagaimana cara menaklukkan itu. Sehingga ahli-ahli tarikh menjadi lagu yang menjadikan ada tidak menyelidiki sampai di mana kebenaran riwayat itu. Josephus ahli tarikh Yahudi itu telah menukilkan daripada Manton ahli tarikh Iskandariah. Demikian bunyinya. Telah pernah terjadi di zaman Timaus, seorang raja kami. Tuhan telah murka kepada kami. Maka dibukakan Tuhan kepada suatu kaum yang tidak tentu asal-usulnya. Datang dari sebelah timur. Diperanginya kami dengan gagah berani. Dikalahkannya kami dan negeri kami. Dihinakannya raja-raja kami. Dan dibakar kaum-kaum halaman kami. Diruntuhkannya rumah-rumah kami. Dihinakannya manusia. Dibunuhnya laki-laki dan dirampasnya perempuan-perempuan dan anak-anak. Kemudian itu mereka angkat raja yang mereka namai Salatis. Tempat kedudukannya ialah di Memphis. Dan dijatuhkannya perintah membayar cukai kepada seluruh negeri Mesir, bahagian atas dan bahagian bawah. Lalu mereka dirikan benteng-benteng untuk mempertahankan tanah Mesir daripada serangan orang Asyur. Mereka dirikan sebagai auras, maksudnya untuk mempertahankan negeri-negeri juga. Dan mereka peteguh benteng-benteng dan dinding kota. Nama bangsa itu ialah Haikos, artinya raja penggembala. Menurut penyelidik berus, perkataan Haikos itu diambil daripada asalnya, iaitu bahasa Aeroglyphic, yang ialah daripada Haik dan Sos Wan. Seorang raja yang kedua ialah Haikos dengan artian Badui, sebab Haikos itu artinya Badui yang pindah dari Sahara sebelah timur, iaitu tanah Arab. Tetapi di dalam bekas-bekas peninggalan negeri Mesir tidaklah terdapat nama dari satu kerajaan yang pernah memerintah Mesir bernama Haikos. Di dalam peninggalan-peninggalan barang kuno itu terdapat pula bahawasanya satu kaum yang datang dari negeri lain telah pernah menguasai tanah Mesir bahagian bawah. Kemudian kaum itu diusir oleh raja negeri Tabor. Di dalam bahasa umum nama bangsa itu ialah Main atau Mente. Datang dari negeri yang bernama Asyur. Boleh jadi etinya Asyur. Ringkasnya perkataan ahli tarikh G. Contenau bahawasanya bangsa Haikos itu ialah campuran bangsa-bangsa Arab, bangsa-bangsa Asia Tengah yang suka sekali meninggalkan negeri mereka dan berpindah ke negara yang lain untuk mencari rezeki. Pernah mereka terkeluarkan tanah Suriah dan Palestin sehingga akhirnya mereka masuk ke negeri Mesir. Mereka kuasai Delta, suatu satu tempat yang paling subur. Bangsa Mesir mengenal kerajaan ini dengan nama kerajaan penggembala, iaitu Haikos. Tanah Mesir setelah sebelah selatan tetap di dalam tangan raja-raja, yakni Fir'aun anak negeri, sampai tahun 1580 sebelum Nabi Isa. Waktu itulah terjadi peperangan hebat sehingga tanah Mesir dikuasai oleh bangsa Syam, yakni Semites. Keterangan ini dikuatkan oleh ahli riwayat Manhattan. Dari kumpulan penyelidikan ini ternyata bahawa sebenarnya Haikos itu ialah bangsa Syam datang ke Mesir dari Asia Tengah. Ahli penyelidik zaman sekarang belum dapat menunjukkan bukti bahawa mereka itu bangsa Arab kerana tidak terdapat bukti-bukti yang cukup menurut dasar ilmu pengetahuan baru. Jadi keterangan Josephus dan pengarang tarikh Arab tentang Arab Amali telah pernah memerintah Mesir itu masih terbengkalai, belum dapat diakui kebenarannya. Ha tu. Oh lagu tu ya. Baru dapat sikit-sikit-sikit, lama-lama banyak eh. Yang tahu. Oh. Banyak juga eh. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.